World Mission Report. Shalom dan happy Sabat. Cerita mission kita pada hari ini bertajuk Mengikuti Kebenaran. Cerita ini ditulis oleh Andrew McChesney. Pada Sabat ini kita mendengar cerita bagaimana Obed mendapat kebenaran sejati. Datuk mencadangkan agar Obed bersekolah di sekolah menengah Seventh-day Adventist di negara Afrika Barat Ghana. Tetapi bapa tiri Obed sangat menentang idea itu. Saya tidak akan membenarkan dia pergi ke sekolah menengah itu karena dia akan kembali sebagai seorang Adventist, kata bapa tiri Obed, yang merupakan paderi di denominasi Kristen yang lain. Jadi, Obed akhirnya mendaftar di sekolah berasrama penuh kerajaan. Bagaimanapun, di sana dia telah belajar tentang Adventist. Semasa di sekolah berasrama penuh, Obed beribadah setiap hari Ahad bersama pelajar lain di salah satu bilik darjah. Dia beribadah dengan setia tahun demi tahun. Pada penghujung tahun terakhirnya, pelajar di grade rendah disuruh pulang karena dia dan kelas yang akan menamatkan pengajian menghabiskan masa sebulan untuk membuat persediaan untuk peperiksaan akhir. Dengan jumlah pelajar yang sedikit di kampus, ibadah pada hari Ahad telah dihentikan. Hari Ahad pertama berlalu. Ahad kedua berlalu, Ahad ketiga berlalu, Obed terlepas perkumpulan kebaktian hari Ahad. Pada hujung minggu terakhir sebelum peperiksaan akhir, Obed melihat 3 rakan sekelas meninggalkan kampus pada hari Sabtu. Mereka berpakaian kemas, dan mereka berkata bahwa mereka akan pergi ke gereja. "Bolehkah saya pergi dengan Anda?" tanya Obed. Obed mengikut 2 orang lelaki dan seorang perempuan itu ke gereja Seventh-day Adventist. Dia kagum mendengar mereka menyanyikan lagu istimewa semasa ibadah. Dia tidak pernah mendengar lagu yang dinyanyikan secara harmoni, dan kata-kata lagu itu menyentuh hatinya. Mereka menyanyikan Until Then. Pada hari Isnin berikutnya, dia meminta gadis Adventist itu, Sandra, untuk meminjamkan buku lagu pujiannya. Dia ingin menyalin kata-kata lagu yang dia dengar pada hari Sabat. Sandra memberinya lagu pujian itu dan mengajarnya cara menyanyikan lagu tersebut. Kemudian, Obed meminta Sandra untuk mengajarnya lagu-lagu lain dari buku itu. Kedua-duanya menyanyikan banyak lagu pujian bersama-sama semasa minggu peperiksaan akhir mereka. Lagu-lagu pujian itu mencetuskan minat Obed terhadap gereja Seventh-day Adventist, dan dia ingin mengetahui lebih lanjut. Tetapi apakah yang ayah tirinya akan katakan? Dia masih ingat bahwa bapa tirinya tidak mau dia pergi ke sekolah Adventist dan telah menyatakan kebimbangan bahwa dia mungkin menjadi seorang Adventist. Selepas menamatkan pengajian dari sekolah menengah, Obed pulang ke rumah untuk musim panas. Dia menghabiskan percutiannya dengan membantu ibunya menjual ikan goreng dan bangku bubur jagung di tepi jalan. Dia tidak berani pergi ke gereja pada hari Sabat, tetapi dia sangat ingin beribadah di gereja Adventist. Dia melihat bahwa gereja Adventist tempatan mengadakan pertemuan doa dari 7 hingga 8 malam. Pada hari Rabu, dia membuat rancangan. Dia meninggalkan ibunya selama sejam pada petang Rabu, memberitahunya bahwa dia perlu pergi ke tandas. Tandas di rumah terlalu jauh untuk berjalan. Tetapi terdapat tandas awam tidak jauh dari tempat mereka menjual makanan. Kebetulan tandas awam berdekatan dengan gereja Adventist. Selama 2 bulan, Obed beribadah di gereja Adventist pada malam Rabu. Dia belajar lagu-lagu pujian yang baharu. Dia mempelajari kebenaran baharu tentang Tuhan dalam Alkitab. Dia tahu bahwa dia telah menemui kebenaran. Apabila dia memasuki universiti pada musim loro itu, dia segera mencari pelajar Adventist di kampus. Apabila dia menjumpai mereka, dia menyertai mereka untuk beribadah pada hari Sabat. Tidak lama kemudian, dia dibaptiskan. Datuk Obed sangat teruja apabila dia mengetahui bahwa cucunya telah menyertai gereja Adventist. Bapa tirinya bagaimanapun kecewa, tetapi dia telah menerima keputusan itu selepas beberapa waktu berlalu. Hari ini,
Obed bekerja sebagai pembantu tadbir di Ibu Pejabat Conference Uni Ghana Selatan di Accra, Ghana. Apabila Anda menemui kebenaran dan mengetahui itu adalah kebenaran, Anda tidak sepatutnya membenarkan apapun untuk membawa Anda jauh dari kebenaran, katanya. Yohanes 8 ayat 32. Dan kamu akan mengetahui kebenaran dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Happy Sabat.